Hai semua anda bersama saya dalam imbasan dagangan sesi Asia. Indeks-indeks saham penanda aras di AS, Eropah dan Asia jatuh pada dagangan hari Rabu. Hanya Nikkei 225 berjaya menunjukkan dinamik positif. Ia meningkat melebihi paras 30,000 buat kali pertama sejak September 2021. Indeks Topix pula melanjutkan kenaikan dan mencapai paras tertinggi baru dalam 32 tahun. Indeks saham Jepun melonjak ke paras tertinggi baharu di tengah-tengah angka KDNK yang meningkat. Ekonomi meningkat 1.6% pada suku pertama 2023 mengatasi konsensus pasaran dengan pertumbuhan 0.7%. Selepas penguncupan 0.1% yang disemak semula sebelumnya, Angka baharu ini telah menyemarakkan keyakinan. Lonjakan dalam KDNK terutamanya disebabkan oleh pecutan dalam pengguna swasta dan pelaburan perniagaan. Sementara itu, eksport bersih Jepun merosot sebahagian besarnya disebabkan oleh mata wang negara yang lemah. Inilah sebabnya mengapa mata wang yen kehilangan momentum berbanding dolar AS walaupun statistik makro Jepun adalah positif. Selepas pembetulan menurun di bawah paras 136.5, Sangbul mendapat semula kawalan. Pada waktu pagi, pasangan dolar yen meningkat di atas paras tertinggi Selasa pada 136.6 dan seterusnya mencapai 136.8. Memandangkan kecenderungan bullish yang kuat, harga mungkin menguji paras 137.1 yang merupakan paras tertinggi 2 Mac. Senario ini kelihatan mungkin di tengah-tengah mata wang yen yang semakin lemah. Dalam sesi Asia, pasangan mata wang itu didagangkan dalam julat di antara 136.2 sehingga 136.9. Berdasarkan keadaan semasa, harga boleh jatuh lebih rendah. Selain itu, dolar AS terus mengukuh sejak dagangan semalam. Walaupun penghindaran risiko menjejaskan sentimen, pelabur yakin bahawa kerajaan AS akan mencari jalan untuk mengelakkan situasi berdepan kemungkinan hutang. Oleh itu, persetujuan mengenai shilling hutang dijangka akan dicapai dalam beberapa hari akan datang. Setiausaha perbendaran AS Janet Yellen sekali lagi memberi amaran bahawa kerajaan perlu mena perlu menaikkan syiling hutang dengan kadar segera. Kerajaan Amerika dijangka akan kehabisan dana untuk membayar bil negara seawal 1 Jun. Selain itu, pelabur juga bimbang tentang dasar monetary Fed. Tiada isyarat yang jelas tentang langkah yang akan diambil oleh pihak pengawas ya, pada masa hadapan. Namun masih ada masa sebelum mesyuarat seterusnya yang dijadualkan pada 14 Jun. Inilah sebabnya mengapa pelabur mencari petunjuk dalam laporan ekonomi dan menganalisis kenyataan daripada pegawai-pegawai Fed. Oleh itu, berlakunya paradoks. Pedagang melihat tanda-tanda pembalikan dasar walaupun menerusi kenyataan yang sangat tidak jelas. Sebagai contoh, kebanyakan komen yang dibuat minggu ini adalah hawkish. Presiden Fed Atlanta Rafael Bostic percaya bahawa ekonomi harus bersedia menghadapi pengangguran dan inflasi yang tinggi Presiden Fed Chicago, Austin Goldsby berkata adalah terlalu awal untuk membincangkan mengenai pemotongan kadar faedah. Walau bagaimanapun, pelabur nampaknya lebih memberi perhatian kepada laporan ekonomi berbanding kenyataan pihak pembuat dasar. Pelabur dilihat masih bertaruh pada perbehentian seketika dalam pengetatan agresif sehingga pagi Rabu hampir 81.4% spekulator menjangkakan Fed akan beralih kepada pendirian dovish. Dalam pada itu dolar AS berjaya naik selepas fasa penyatuan. Indeks dolar AS menyentuh sempadan atas dalam julat di antara 102.5 sehingga 102.9 dan kemudiannya berundur ke paras 102.8. Dolar AS terus berkembang walaupun terdapat penurunan dalam nota perbendaharaan AS daripada paras tertinggi 2 minggu. Nampaknya rundingan yang berlarutan mengenai syiling hutang telah meningkatkan permintaan untuk aset selamat. Oleh itu, dolar AS secara beransur-ansur meningkat kepada 103. Ia mungkin menembusi di atas paras tertinggi April pada 103.05. Penghindaran risiko serta keluaran statistik makro yang lebih lemah daripada jangkaan di Amerika dan China menjejaskan pergerakan mata wang Asia Pasifik penganalisis bimbang tentang keadaan ekonomi yang perlahan di kedua-dua negara pengguna minyak terbesar dunia itu dan pastinya akan membawa kepada penurunan harga minyak. Ini akan menjadi sangat negatif untuk OC yang merupakan mata wang komoditi. OC kekal terdedah kepada perubahan dalam selera risiko dan trajektori dolar AS. Dalam sesi Asia, pasangan mata wang AUD USD bergerak dalam julat menurun di antara 0.6629 sehingga 0.6672. Memandangkan kalender ekonomi kosong dengan peristiwa ekonomi pada waktu pagi, dolar OCI turun ke paras 0.6639. Osi dijangka akan pulih esok selepas keluaran laporan pekerjaan. Jika pasaran buruh kekal berdaya tahan, RBA akan mendapat pengesahan bahawa kenaikan kadar adalah keputusan yang paling tepat. Jika ia berlaku, Osi boleh mendapat semula beberapa kerugiannya. Seterusnya, dolar New Zealand terus meningkat. Bagaimanapun, selepas kenaikan beransur-ansur semalam, trajektorinya pada hari Rabu kelihatan lebih seperti roller coaster kiwi agak tidak menentu pada rangka masa dan berlega-lega dalam julat 0.6229 sehingga 0.6255. Pada akhir sesi Asia, ia meningkat kepada 0.6247 di tengah-tengah faktor dalaman yang pada ketika ini mendorong mata wang kiwi lebih tinggi. Terdapat dua faktor kenaikan harga iaitu kenaikan kadar oleh bank pusat serta penerbitan belanjawan persekutuan untuk 2023. Itu saja buat masa ini tekan butang langgan dan teruskan memantau perkembangan pasaran terkini. Terima kasih dan jumpa lagi.